Hello guys, welcome back to my new video mang ngasih di mukbang terus ya. Pokoknya mana ngasih jam mukbang tahun ini memang dengan binti kapolo dan noodle sama saya itu na. Aduh ka, lalu nanti kamu kenal siapa tuh? Uksa siapa tuh? Atau gaya aja, atau saning lagi ya pokoknya. Pelau udah ya, mau nempi siapa tuh? Aing ngasih siapa tuh ya? San sanen bib nih pokoknya tuh kasih na san mahi lagi ya, thong pokoknya. Aing nih thong mana? San jaga nih pak. Kizi, ama makai katanya. Makai katanya tuh sih na. Hentang merpa, aduh tu kasih na, kong ni buku tu si pakai lagi. Mayam kasih je na, san jaja bi mayam dekoh. It Muslim sih na using yam na maru erba it je ayam tu yau pengje de buku tu si sara kai na, yau ye kanje tu ni buku tu. Hau ke mayam, hau tu malay, ayam tu tungja bni nako. Sasa lagi, kai mtu yau tu jam jam na jaja bni mayam, ayi je. मैंने क्या लो संगम यंग जे आगे नोशिज़ रबा Muslim ini nak sing dekoh happy dah nak hijau ke? Ini hendam yang bagus hawa. Lagi apa? Oh? Aik izin mana nak kita buat ni, betul? Kadang-kadang ni ada ngamjung amoi dah, betul? Lemon tu cakup dia ni angam bakal. Anak pun tu cakup dia ngam ni, aduh juga, ana angam bakal ni nak buat ni, betul? Tari bo, sakit apa? Salah dream eh, sakit apa? Ini itu mana tengah bni, itu mana sahaja bni, itu mana semasa bni, itu mana kerana dalam itu betul na. Tari bo, oh pura ke? Kamai cium, kamai ganggu ni. Lama itu tak kah tengok bang, saya suka dia tahu ni. Awak sih kisah macam aje, ay pelak ni satu aje, sih tak betul lagi. Pelak ni bukan, kau muda, ay ngan saya matum thumnam bagi thumnam beri yang bagi matum ahum bukti, dia sok thok ni, ada dia muda. Apa tak kah te? Cium dia stok ya. Saya jauh sewe.
Cede çıkmamda. Maru dinle tam maru atıl patu yağır ya. Hı? Last one. Namsi hendak saya awang awang kuno tu pipi aku ni. Hah? Awak? Ayo rentale ni je kui dek aku. Class 11 ni lek aku ni, bahu je biar loe ke dawre. Ado Pelan kuih leh, itu mahin leh, itu na itu amat thong sah jauh ni. Aduh mam, hala. Itu amat kuih pengjai, itu amat sah jai, itu amat thong jai, itu amat pirong sujai, sih jauh nong ayam leh. Saya cakap mungkin saya nak lulus lagi. Dah. Kau tak sanggih. Cepat tu menurut. Kan bagi muda siapa, muda susu, ayam ngam tu ya pokok tadi. Lantas ke siapa, oksa tu susu ayam ngam tu ya. Tadi je, um canggih lagi ramai ni. Spin tu betul. Tadi um canggih lagi. Saya kalau punya ada, saya kalau punya mana ada, itu mungkin lelem ba. Asal sahaja sanza orang kena, saya kau ni mana tu? Aiy mukbang yang betul je, biu yang kau dah mana tu? Kita ni aman biar mo. Nampak apa? Brand betul je, macam lelem macam, sendirian kaya tu. Nah saya jadinya kalau hehe, okay, wow, betul tu. Selalu saya lagi. Rushes. Say it's not terrible, say it. One more plus 5 minutes, it's not terrible. It's in. Go. It's in. Go. 辛苦，过。啊！哈哈，没事，没事，没事，没事，都不多。啊，别多，就穿了穿着了，给不过多。Happy 阿木哥做好呢。Thank you so much. Bye bye, ma'am. Bye bye.
Oh.